Belum, oke. Assalamualaikum. Saya nak unboxing tayar ayah saya. Tanda dia. Okey. Okay, saiznya ni 35, 30, 18 inci ya. Saya gunting. Ini ialah tayar daripada Thailand. Okay, ini tayar Thailand. Nak pasang mana? Saya nak pasang dekat di sana tu, tayar belakang. Ada yang nak beli tak? Bayar. Ada yang nak beli tak? Ada yang nak beli tak? Bye.